Oke, selamat sejahtera murid-murid. Kita jumpa lagi dalam video yang baru ini. Alright, 同学们，我们再次见面啦。 Oke, 今天我们将会讨论的就是第十八单元十八 Indahnya Budi Bahasa. Hari ini kita akan bincang, nampak sedikit penerangan soalan. Unit 18, Indahnya Budi Bahasa. Part 2, bahagian 2. Muka surat 37 hingga 42. Okey, muka surat 37. Tulis kata majmuk. Okey, di sini, teman-teman, kalian perlu berhati-hati membaca soalan ini, dan kemudian menuliskan jawapan. Okey, sekarang cikgu akan bincangkan maksud kata majmuk di sini. Okey, kita baca sama-sama dahulu ya. Yang pertama, kad ucapan. Kedua, papan kenyataan. Ketiga, terima kasih. Empat, buku latihan. Lima, bilik darjah. Okey, saya baca. Adakah kamu semua faham apa maksud perkataan ini? Mari kita lihat. Cikgu akan buat penerangan dalam bahasa Cina. Kad ucapan. He ka. Okey. Papan kenyataan. Bu gao ban. Terima kasih. Xie xie. Buku latihan. Lian xi bu. Bilik darjah. Ke shi. Hao. Sekarang ni, lao shi jing ba. Jika 答案里面的这些意思呢都公布出来了，相信同学们看着这些已经有华语意识的解说的答案，应该会方便很多。 Jadi murid-murid, saya cikgu rasa mereka yang kurang faham dalam bahasa Melayu akan lebih mudah faham, dan semoga kamu semua dapat siapkan buka surat 37. Okey. Sekarang kita tengok pula, lihat pula muka surat seterusnya. Muka surat 38. Di sini ada 4 soalan. Okey, kita baca dahulu arahan dia. Edit tanda baca dan tulis ayat. Okey, di sini, teman-teman, kita perlu lihat tema. Kemudian, kalian perlu lihat tanda baca. Okey, tapi teman-teman, kita perlu lihat tanda baca. Tanda baca. 但是我发现到呢，有一些题目呢，它不只是它的标点符号有错误，它也包括了其中的大小字母。OK， OK， dalam sini cikgu bukan saja cikgu nampak bukan saja tanda baca yang salah, ada juga yang salah dari segi huruf besar atau huruf kecil. OK， jadi murid-murid sekalian, tengoklah betul-betul ya. OK， 看好好，仔细的看吧。 OK， 那么在这里我先不公布答案了。OK， 等下在这个视频的下半段，那么老师才会公布答案。OK， 结果 akan berikan jawapan dalam video ini bahagian kedua video ini kemudian. OK， 接下来 soalan 34， 第三和第四题。 OK， 这里呢同样的，啊，你们要仔细的看。OK， huruf besar, huruf kecil dan juga tanda baca yang salah. Tolong bulatkan dan betulkan, kemudian salinkan semula. Okey. Di mana pada sisi yang salah di tempat, cuci来. Dan kemudian, dan gaizhenglah ta, dan kembali cao在这个横线上. Okey. Nama selepas, kita akan di 39 muka surat 39. Okey, kita baca dulu arahannya. Baca teks dan lengkapkan peta alir. 那么，peta alir呢，就是流程图。什么是流程图呢？就是啊，有箭头的流程图，一般上有箭头，然后呢，都是说一些步骤的。OK， 首先做什么，接下来做什么，最后做什么。OK， 有步骤性的。OK， 流程图。OK， di sini, anda perlu cari cara menghidangkan nasi daun pisang dalam petikan ini. OK， 同学们。 你必须从这短文里面呢，找出这个如何
准备纳西刀比赛的方式。Okay? 总共有三个重点，然后你把三个重点呢，根据这个次序呢写在这个流程图里。OK， 同学们没有问题啊。好，那么现在呢，我们再看第40页。OK。Dengar dan memberikan respons terhadap suruhan. 那么在这里呢，我们必须先看一下短文，然后呢，我们再回答问题。OK， 那么呢，这个问题很简单，那么你就是要提出这个，不是提出，是写出这个，对方所回对方的要求，然后你要写出你会怎么回答。OK， 比如说第一个 Vimala。Vimala 呢，他要求什么呢 ？Helmi asingkan gambar-gambar ini mengikut jenis perayaan。那么 Helmi 呢，他就要负责回答。OK， jadi Vimala dia akan memberi arahan ataupun membuat permintaan kepada Helmi。Helmi akan memberi respon。Jadi murid-murid akan murid-murid perlu tuliskan respon Helmi dengan betul。Okay, begitu juga dengan Narin dan Narin dan lagi sekali Narin. Okay, sekarang lihat pula muka surat 41. Lengkapkan ayat dengan kata tanya yang betul. Teman-teman, haji dah semua kata tanya mah? Okay, kata tanya bahala, jadi yuwenshi bahala semua. Yo, apakah, siapakah, bilakah, bagaimanakah, mengapakah, berapakah? Okay, ayo teng-teng lah.这些就是用来提问的时候需要用到的疑问词 OK， 那么在这里呢为了让同学们方便一点，老师呢就放出来在这里公布一下 OK， 给你们看老师所提议的建议的答案 OK， 结果看tunjukkan kan cadangan jawapan cikgu tapi dalam susunan yang tidak teratur， 所以 murid-murid semuaPerlu susun ikut urutannya betul ya. Okey. Apakah? Siapakah? Bila? Mana? Okey. Apakah? Okey. 通常我们有 kah 的呢，都是放在句子句前段。Okey. Yang perkataan kata tanya yang ada kah di belakangnya biasanya kita letak di depan ayat.Okay, huruf pertama, perkataan pertama dalam ayat. Okay, 那么没有 ka 的呢，都是放在最后。那么在这里，老师已经给了一些 tips 了，相信同学们应该大约可以猜到答案。Okay, sekarang lihat pula 42. Isi tempat kosong. Oh, bukan. Sorry, maafkan saya. Ini muka surat 41, bahagian B. Isi tempat kosong dengan kata majmuk yang betul. 那同学们，你都知道这些上面呢？这些题目里的答案的意思吗？那么我们先读一读这个。Mari kita baca dulu pilihan jawapan di sini. Tarian kipas, mesin basuh, buku digital, sampul angpau. Nama tarian kipas.同学们应该会吧，打铃击巴，打铃就是舞蹈，击巴是扇子嘛，所以加起来顾名思义就是什么，就是扇子舞啊。那么 machine basuh 呢，这是什么 basuh？ 一个机器可以洗东西的。那么这里呢，可能有很多东西，很多机器可以洗东西，但是在这里所指的就是洗衣机。OK， machine basuh 洗衣机。那么 buku digital， buku 是书本 ，digital 是数码。那么 buku digital 呢，就是数码的书本。OK， 那么 sampul angpau， OK， sampul 是信封啊，那些封 OK 装东西的 OK 一袋袋的信封之类的 OK 不是信封啊，也不一定是信封啊， angpau 是红包，所以加起来就是红包封 OK。 那么同学们知道意思了，你们就把这答案尝试填一填，到时在这个视频的下一个部分的时候，老师将会公布答案 OK。OK, sekarang mari kita lihat muka surat 42. OK, 我们来看第42页。Kita baca arahan. Baca dan fahami petikan, kemudian lengkapkan peta pokok. OK, 我们来看选项这个题目是什么呢？这里有什么？我们是必须要阅读 OK, 然后了解理解了这个短文，
然后再把以下的这个思维图呢填一填答案。 OK， 那么要填什么答案呢？那么我们先看这个题目。 Tugas anggota pasukan pelumba perahu naga， 赛龙舟的这个成员，各个成员的主要的工作。 OK， 主要的任务，他们是必须做什么的。所以在这里呢，你们就看一下。 OK， 那么有哪些成员呢在这里？ OK， 我们来先看一看。好， keluarga Sandra ke pesta perahu naga di Sabah. Pesta itu sangat meriah. OK， 这里还没有说到成员，对不对？我们再看第二段。 Perahu naga dihias dengan kepala naga, ekor naga, dan lukisan yang cantik sepanjang badan naga. 这里有没有说到成员呢？没有啊，这就是讲到关于这个龙舟里面的这个它的装饰啊，那个龙舟的样子啊， OK， 各部分啊，那么有龙头啦，龙尾啦，然后呢都画上很漂亮的这个图案啊， OK。 接下来 setiap pasukan ada seorang pemukul gendang， 啊，我们看到了 setiap pasukan ada seorang， 就是成员了，就第一个成员了。 pelumba yang lain， OK， pelumba yang lain，其他人 mendayung perahu mengikut irama gendang. OK， ketua pasukan pula， ketua pasukan pula menjadi tukang sorak ketika berlumba. 好，这里我们已经有三个成员了，那么老师给了一点提示。 OK， 那么你们就照这三个成员他所要做的这个工作，这个任务，然后你们把它写进去。 OK， jadi cikgu sudah berikanAnggota, nama-nama anggota pasukan pelumba perahu naga. Okey. Apa yang murid-murid perlu buat? Cuma cari apakah tugas ketiga-tiga anggota pasukan ini. Kemudian tulis di bawah peta pokok. Okey. Jadi ada apa seberang masalah? Rasanya tak ada masalah kot. Okey. Jadi murid-murid cubalah anda jawab dulu soalan.Kalau dah siap soalan ini, barulah tengok bahagian kedua video ini untuk melihat jawapan. Okey, murid-murid sudah siap? Okey, tahniah bagi mereka yang sudah selesai. Bagi mereka yang belum selesai, tak apa, boleh cuba lagi. Okey, sekarang kita dah sampai kebahagian kedua video ini, iaitu perbincangan jawapan muka surat 37 hingga 42. Okey, kita tengok dulu muka surat 37. Okey. Masih ingat tak maksud perkataan dalam bahasa Cina? Kat ucapan he ka. Okey. Papan kenyataan pu kao pan. Terima kasih, xie xie. Buku latihan lian xi bu.Bila darjah ke si. OK, 我们来看第一题。 Fiza membantu Vimala mengemas. OK, Fiza 帮助 Vimala 整理。那这五个里面什么东西都是可以整理的。好，terima kasih 肯定不可以，我们打叉掉。练习簿可以整理，对不对？课室也可以整理。那么布告板呢？布告板我觉得这比较不太适合。那么呢，干五加半贺卡整理贺卡，也可能说了，有些同学或许说，老师贺卡可以啊，对不对？可以整理贺卡，可能贺卡一堆在桌子上很乱，对不对 ？OK， 那没关系，这三个可能的答案是什么？这都是可能是第一题，没关系，我们再看第二题。Sandra membaca poster kampanye Budi Bahasa pada。OK， 通常我们都知道 pada 呢用在哪里呢？ pada 可以用在时间， OK， 比如说 pada waktu petang， OK， pada hari Rabu， OK， pada pukul 6。 那 pada 呢除了用在时间之内之外呢，还可以用在的地方是什么呢？就是在哪里， OK， 用在那种挂在墙上啊， OK， 挂着这样子的地方， OK。好，那么呢在这里呢布告板我觉得是最适合的，所以 poster campaign body bus poster 就是海报， OK， 所以海报呢应该会出现在布告板，但是我先不公布答案了，这是可能的答案， OK。 那么再看第三，
Guan Hong memberi Cikgu Wong pada hari guru. Guan Hong 呢, 在这个教师节的时候, 给了 Cikgu Wong 什么东西? 给了练习簿吗? 比buku latihan? 还是给kad ucapan? 在这个教师节? 那么同学们的答案, 应该是什么呢? OK, 我看有些同学应该把答案都写对了。 我们再看第10题。 Amira menghantar ke bilik guru. So, Amira, 她送什么? 去这个教室的办公室里, 那个教务处, 她送了什么? Menghantar ke ucapan? 还是 menghantar buku latihan? 都可以, 对不对? 啊, 但是我们要找一个更正确的, 最正确的, okay? 最适合的。 好, 我们来看第5题。 Sandra mengucapkan kepada pemandu bas sebelum turun dari bas. 对, Sandra, 她对这个司机, 巴士司机说了什么? 但还没有下次巴士之前, 所以说什么呢? OK, 我们都知道是说谢谢嘛, 对不对? OK, 那么同学们, 我们要公布答案咯, 我们来看第一题, 到底是什么答案? 第一题是, bilik darjah. Fiza membantu Vimala mengemas bilik darjah. OK, 同学们, 答对了吗? OK, tanya bagi mereka yang jawab dengan betul. Nombor 2. Jawapannya ialah papan kenyataan. Sandra membaca poster kempen budi bahasa pada papan kenyataan. OK, jawapan nombor 3 pula. Kad ucapan. Guan Hong memberi Cikgu Wong kad ucapan pada hari guru. Hê kǎ. Oh, so, 教师节送老师 hê kǎ. Nombor 4. Amira menghantar buku latihan ke bilik guru. Nombor 5. Sandra mengucapkan terima kasih kepada pemandu bas sebelum turun dari bas. Okey, terus 37 答案. Jadi murid-murid boleh postkan video dulu dan buat pembetulan, kemudian baru teruskan. Okey? 我们可以先暂停这个视频。 那么先把答案能订正好过后再看，再继续播放。 OK， 我们接下来接下去看第38页。 Muka surat 38 eh? OK， kita cari mana yang salah. Di sini mana yang salah? Amira amat menghormati orang tua. 好，眼尖的同学们，你们应该看得到答案，到底是哪里错误了吧？答案是在哪里呢？那我们来公布。 OK， 就是聪明的逗号。 OK， comma， 啥啦？ Sepatutnya apa? Sepatutnya tanda nokta. Ingatlah juhau. Amira amat menghormati orang tua. Juhau. Okey? 好,其他字都没有错误了. Okay, 我们来看第二题. Sandra membantu Cikgu Tan membawa buku latihan. 那么这里的句号没有错吧? Okey? 对呀, 到最后面呢就是放句号。 OK， 句号呢，就是表示那个句子已经完结了，没有了。 OK， 好，没有再继续了。而逗号的用处是什么呢？就是你要说的事情还没说完，你只是暂时停一下。 OK， 然后你过接下来再接下去说你的句子。 OK， 那么在这里呢，我们没有逗号。 OK， 那么句号也没有放错。那么错在哪里呢？搅拌呢？结果蛋，哎，结果蛋这里错了什么地方？ 啊, Cikgu Tan 呢, 它是 kata nama khas. Jadi kata nama khas kita kena tulis dalam huruf besar. Sandra membantu Cikgu Tan membawa buku latihan. Okey? Ha, murid-murid, sebelum kita ke muka surat seterusnya, murid-murid boleh postkan video dulu ya. Okey? Ha, dah siap? Sekarang kita tengok pula soalan 3 dan 4. Helmi memberi Fiza dan Vimala kek lapis. Okey, cuba. Mana yang salah? Nombor 1 salah di H. Helmi. Helmi adalah kata nama khas, nama orang. Jadi sepatutnya kita kena tulis dalam huruf besar. Okey, ada tak kesalahan yang lain di sini? Kita cuba tengok. Ya, yeah, tanda nokta. Sepatutnya sini tak ada tanda nokta. Sebab di sini kita sudah ada dan.
ayat pun belum habis lagi. Jadi kita tak boleh letak tanda nokta. 所以我们在这里不可以放句号, 因为句子呢, 还没有完结的。 OK? 所以答案应该是 Helmi memberi Fiza dan Vimala kek lapis. 所以这两个错误要更改啊。 最后一题, soalan yang terakhir, Guan Hong melayan tetamu dengan sopannya. 那么上面呢我们做了都知道答案了。 OK? 那么这里呢也是大同小异。 错在哪里呢? Guan Hong, yes, Guan Hong sepatutnya kata nama khas kena tulis dalam huruf besar. Apa lagi salah? Mana tempat lagi? Mana yang salah? Ya, koma sepatutnya kita bubuh tanda nokta. 我们应该要放的是句号, 因为句子已经完结了。 所以 jawapannya sebegini ya. Guan Hong melayan tetamu dengan sopannya. Okay. Nah, sekarang kita tengok pula muka surat 39. Okey, kita baca dulu teks. Okey, murid-murid ikut baca sama-sama dengan Cikgu Tio ya. Mula dari sini. Anan dan keluarganya makan tengah hari di sebuah restoran. Mereka memesan nasi daun pisang. Hidangan ini menggunakan daun pisang sebagai alas nasi. Kemudian, pelayan menghidangkan nasi yang panas di atas daun pisang. Akhir sekali, lauk yang dipilih akan diletakkan di atas daun pisang itu. Hidangan nasi daun pisang biasanya dimakan dengan menggunakan tangan. Anan membasuh tangan sebelum makan. Dia makan dengan sopannya supaya tidak mengotori meja makan. Okey, teman-teman, ini tuan dia cakap apa? Hao Anan dan keluarga dia di sebuah restoran makan malam. Lalu mereka memesan apa? Memesan nasi daun pisang. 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 Nasi 就会把这个热腾腾的香喷喷的这个饭呢放在这个香蕉叶上面，最后呢，女人顾客就是安娜他们呢所选择的这菜肴老就是菜肴啊菜肴，OK选择呢放在这个香蕉叶上配着这个饭吃，OK所以这个吃这个香蕉叶饭的时候呢，通常我们是用什么来吃？用手是没有，所以我们是没有用刀叉，都是用手吃的。 而且是什么手呢？同学们知道吗？是左手还是右手呢？那么同学们，好，这些我们是必须要懂的文化啊。同时，我们吃用手的时候都是用右手，因为左手呢，对一些种族的文化里，比如说马来人或印度人呢，他们都不用左手的，都是用右手。OK， 因为左手通常是做一些比较肮脏的东西，比如说洗屁股之类的啦。OK， 接下来。 他吃得非常的有礼貌，而且呢，他为什么要吃得有礼貌？以便他不弄肮脏这个饭桌啊。OK， 现在我们来看答案了。Mari kita tengok bagaimana caranya menghidangkan nasi daun pisang. OK， jadi dari apa yang kita baca tadi, perenggan pertama tak ada, perenggan dua pun tak ada. Jadi cuma perenggan tiga tak ada, perenggan dua saja ada jawapan. OK, jadi jawapannya macam mana? Cara yang pertama, gunakan daun pisang sebagai alas nasi. Yong xiang jiao ye na zuo zhe ge fan zhe pan a fang zhe ge fan de di pan lah. Okay. Nomor dua, hidangkan nasi yang panas di atas daun pisang. Okay. 把这个热腾腾的饭呢放在这个香蕉叶上面. Okay. 第三, lauk yang dipilih diletakkan di atas daun pisang itu. 那么被选好的菜肴呢，也会跟着放在这个香蕉叶上面。OK， 同学们，这就是答案了，你们答对了吗 ？OK， sekarang kita tengok pula muka surat 40. OK， dengar dan memberikan respon。好，那么在这里呢，我们都看了，大约看一看这个短文啦。OK， 讲说 kelas dua teratai， 就是二年级莲花班了。 他们正在呢做一个课业 ，OK，
我们要准备一些资料关于各大种族的给本巴盖高姆种族啊，马来西亚的各个种族。OK， 现在我们来看 Vimala 先讲什么呢？ Helmi asingkan gambar-gambar ini mengikut jenis perayaan。 那么 Helmi 要怎么回答？好，那么通常回答的时候呢，我们都是先 baiklah， 还有 baiklah， 然后对方的名字，然后呢再重复后面人家所讲的要求，通常是这样。那么同学们，我们看答案应该是怎么写呢？ Baiklah Vimala, saya akan asingkan gambar-gambar ini mengikut jenis perayaan。 好，同学们有发现到吗？为什么答案呢结果就加了一个 akan？ akan 是即将、将要、还没有发生的，所以呢这个 Vimala 要求 Helmi 做这个，把这个照片呢分门别类啊，分类。但是呢 Helmi 做了吗？ Helmi 还没有做，所以他就讲我会，我将会。 OK， 所以要放 akan。 所以你给人家 respond 的时候，因为你都是还没有做的，所以你必须加一个 akan。 OK， 好，那么我们看第二个， Nari tampilkan gambar-gambar perayaan pada kad Manila ini。 OK， 叫什么呢？好，一开始一定是 baiklah 对不对？然后对方的名字 baiklah Fiza 对不对？然后呢 saya akan， 然后答案就照抄回他的要求，所以答案呢是这样子的。 baiklah Fiza， saya akan tampilkan gambar-gambar perayaan pada kad Manila ini。 OK， 那么第三题，好，这个呢是稍微有点困难一点哦，稍微有点复杂啊，那我们来看一看，高难度啊，不是复杂，高难度。OK， wah cantiknya gambar-gambar perayaan ini。 Narin tuliskan jenis perayaan di bawah gambar。 所以在这里呢应该是哪个要求？好，我们是要回答的是 cantiknya gambar ini 还是要 tuliskan jenis perayaan？ 所以呢答案怎样呢？我们来看一看。 baiklah Narin， oh sorry， 这个就真的写错了，这个不应该是 Narin， 应该是 Vimala，结果就改一下啊，那没有留叫他自己哦，把这个 Narin 叫 Narin， 叫自己 Narin 的名字。 OK， baiklah Vimala， saya akan tuliskan jenis perayaan di bawah gambar。 诶，为什么我不要写 cantiknya gambar？ 因为呢他们 cantiknya gambar 这一句话呢并不是他的要求，而下面这个 tuliskan jenis perayaan 才是他的要求，所以答案就是这样子。刚才有点小错误， ada sedikit kesilapan di sini， sepatutnya Vimala tapi cikgu tersilap type Narin。 OK， 好，那么现在我问你们一个东西了同学们，那么这个是每一个要求呢都是你这些同学可以做到的，他会帮忙，所以他讲白了。那如果人家叫你做一些你做不到你不能做到的东西，你怎么拒绝呢？你没有理由也讲白了的嘛，对不对？那么怎么说？好，你别说 maafkan saya， OK， saya tak boleh， OK， 我不行， maafkan saya 就是请原谅我， OK， 我没有办法， OK， 所以 baiklah 是说好的，我可以，所以你就用 baiklah。 那么如果你不行，你可以说 maafkan saya， OK， I'm sorry。 好，知道吗？好，现在我们看muka surat 41。 OK， lihat dulu pilihan。Siapakah? Oh, sorry, tersilap. Oh, kena tahan lah. 好，siapakah Johan? Oh, 给你们看到，我就给你们看吧。那么 siapakah? 为什么放 siapakah? 第一题， Johan pertandingan. OK， 这个比赛的冠军，所以都是人，所以我们用 siapakah? 第二题， Encik Kamarun membeli kereta baru di? 啊，这个超容易的。di 呢，就是问地方嘛。地方应该是放什么 kata tanya 呢？啊，答案是 mana。 那为什么这里不要放 di mana ka？ 啊，因为呢这个是在句子的后面， OK， 如果在句子的前面才要放 ka。 啊， OK， kata tanya perlu letak ka bila kata tanya tersebut berada di ayat di depan ayat。 OK， 啊，就是在那个句子的最前面的时候呢我们才要放 ka，在后面就不用放 ka。 OK， 那么第三题答案应该也是没有 ka， 但是是用什么呢？ Kamu akan melawat ke pameran robot pintar。 这里答案呢是有
两个答案我是觉得是可以接受的，但是呢在这里面我是写 B 啦 OK， 因为他说你将要去 OK 去那个智能机器的展览，将要去，这是关于时间，所以我觉得 B 啦比较适合。但也有人告诉我老师放 apa 可以吗？怎么跟我们拉外个旁边的 robot 变成 apa？apa 呢是没，好像是没有错了，但是在这里呢我比较觉得因为有一个阿甘，阿甘是即将要去即将要去一个地方 OK， 所以呢就是即将就是一个时间点 OK， 所以我们用 bila OK。 那么第四题啊，什么种类的食物 jenis makanan traditional， 所以答案是用 apakah OK， 好，同学们，现在我们来看最后一页了。Nomor satu， Amira suka membaca。OK， membaca 有阅读的。那么 tarian kipas ke bukan membaca， 不可以啊。Mesin basuh 也不可以啦，没有阅读洗衣机怎么阅读咯？跟着它转嘛，对不对 ？OK， 那么 buku digital， 哎，可以哦。membaca buku 吗？啊，数码书本哦。sample ang bao， 那么有没有人去看 sample ang bao 去阅读它上面的字？没有吧，对不对 ？OK， 只是看里面的红包多少钱而已嘛，哦，而上面最多写那些祝福语啊，你们也很少去看的。所以呢，答案空闲时间 membaca buku digital。OK， nomor dua， ibu Anan menggunakan untuk mencuci pakaian。哦，他用什么来洗衣服呢？tarian kipas啊。扇子我来洗衣服啊，还是用洗衣机 machine basuh， 还是用 sample ang bao？ OK， 这个我们写了就打叉。那么用什么来洗衣服呢？答案是 machine basuh 啊。Ibu Anan menggunakan machine basuh untuk mencuci pakaian。Nomor tiga pula， apa jawapannya yang betul untuk nomor tiga？ Encik Chan memasukkan wang kertas ke dalam。哦，放钱包啊，放钱哦，放纸币哦，去哪里？忘给他纸币啊，放在哪里？放在tarian kipas，放在扇子屋里面。哇，一边表演一边派钱啊，对不对？不可能啊，所以答案是 sample ang bao。OK， 最后一题 ，Jack Wong mengajar Zi Ying dan rakannya tarian kipas。Jack Wong 呢教Zi Ying和他的朋友们呢如何跳扇子舞。OK， tarian kipas。好，同学们，你们都答对了吗？那现在我们来看最后一页了。Muka surat yang terakhir 42， baca dan fahami petikan， kemudian lengkapkan peta pokok。 OK， 那么上一次呢dalam bahagian pertama video ini cikgu sudah berikan anggota-anggota pasukan pelumba perahu naga。 OK， jadi ada sini pemuka gendang seorang, pelumba dan juga ketua pasukan。 那么在这里我们就看一下第一题，pemuka gendang 他要做什么的呢？那么敲锣打鼓的人他要做什么？有吗？有写到吗？那么你们觉得是什么？敲锣打鼓的人应该是敲锣打鼓吗？因为打鼓哦，不是锣啦，这不是锣，是鼓罢了。gendang 哦 ，sorry 啊 ，gendang 是鼓而已。OK， 所以pemuka gendang 他的 tugas 一定是 memukul gendang 了，对不对？我们来看一下。第一题 memukul gendang。 那么第二题呢，他有想到了 pelumba yang lain mendayung perahu mengikut irama gendang。 mendayung perahu 他的动作在这里了，划船 mendayung perahu。 所以第二个答案是 mendayung perahu。 OK， 第三题， ketua pasukan pula menjadi tukang sorak。 menjadi tukang sorak 就是啦啦队哦，欢呼哦，我叫他们给他们加油打气的，都刚说了啦啦队这样子的啊，但是他是一个人的打气加油给指示的。OK， 答案是都刚说了。那么同学们，这就是第42页的答案。jadi sampai sini sajalah。OK， perbincangan soalan dan jawapan untuk unit 18 bahagian 2 part 2。OK， sekian saja, terima kasih semua。